Assalamualaikum dan juga salam satu Malaysia Bersua kita sekali lagi dalam rancangan Anjung Bistari Dan untuk minggu ini Anjung Bistari akan bersiaran di Komuniti Satu Malaysia Kampung Karakit di Pulau Bangi, Kudat, Sabah Dan untuk ke sana ha, memang tak ada jalan darat Yang ada cuma jalan laut je Dan saya akan ke sana menaiki feri di belakang saya ini Dan jarak masa perjalanan lebih kurang uh, 1 jam 30 minit sahaja Sekarang ni tiket dah ada dekat saya Apalagi Alamaitik menarik minggu ini melihat kulturan tanaman rumpai laut. Keunikan perkahwinan masyarakat Bajau Ubian. Berhibur dengan kepelbagaian tarian tradisi di Pulau Bangi. Dan ketahui misteri di sebalik pantai pasir hitam. jauh tak? Jalan dekat kampung Karakit. Oh, baguslah. Jadi bolehlah bawa saya jalan. jalan ha, jadi apa menarik ada dekat kampung Karakit? Semua menarik Macam-macam ada. Wah, macam-macam ada. Wah, kita ke sana. Terima kasih tau. Ni mak tak manis. Tidak nak. Oh, okay. <tid> Komuniti Satu Malaysia Kampung Karakit terletak di Pulau Banggi, Kudat, Sabah. Pulau Banggi merupakan pulau terbesar di Malaysia dengan keluasan 440.7 per km persegi. Ia turut meliputi 100 buah pulau di sekitarnya. Wah, besarkan keluasan Pulau Banggi ini, Pemandangan di sini sungguh indah. Komuniti Satu Malaysia Kampung Karaket meliputi 40 buah kampung dan Kampung Karaket merupakan pusat pentadbiran Pulau Banggi. Lengkap dengan pelbagai kemudahan awam termasuklah sekolah dan juga balai polis. Penduduknya hampir 10,000 orang dan terdiri daripada masyarakat berbangsa Bajau Ubian, Dusun, Balabak, Kagayan, Orang Asli Bonggi dan beberapa suku kaum lain. Sejak 2009, komuniti Satu Malaysia Kampung Karakit ditubuhkan di sini dan ia secara tidak langsung membantu membangun dan membuka minda masyarakat di sini tentang pelbagai aspek termasuklah meningkatkan taraf hidup. lah saya ikut sekali. Kita pun sama-sama dengan OIB. OIB sekali. Ya, tengok projek itu. Semua OIB pun nak tengok sekali lah, Pak Elok ni. sekali lagi. Okey lah. Kita pergi sekali. bersama rombongan ahli Dewan Undangan Negeri Pulau Bangi yang berhormat Encik Nijul Haji Unaimi, kami menaiki bot pejabat daerah kecil Bangi untuk ke sana. Perjalanan hanya 10 km dari jeti Pulau Bangi. Ditanam di lautan luas Kampung Penukaran, projek tanaman kultur rumpai laut ini dibiayai oleh syarikat Vinakas Agromarine Sdn Bhd dari Sempurna Sabah. Seramai tujuh orang peserta terdiri penduduk kampung menyertai projek ini sejak beberapa bulan lalu. Tujuannya hanya satu, iaitu untuk membantu menambah pendapatan peserta demi kehidupan yang lebih baik. Dengan keluasan 10 ekar, ia mampu memuatkan 500 tali semayan. Namun di peringkat awal, sebanyak 15 tali semayan dipasang dengan kepanjangan 200 meter setiap satu. Setiap satu tali semayan diikat dengan 2,000 pokok rumpai laut dari baka SP dan aring-aring. Jadi uh, keadaan air yang macam mana yang sesuai untuk kita tanam rumpai laut? Keadaan ada, keadaan macam inilah yang jenis tidak macam kabut. Itu. Kalau kabut ada... Kabut dia mem, salah satunya untuk membantukan membesarlah sebab kabut dia mengandungi apa ini lumut kan bila lumut dia melekat situ jadi dia tidak berapa sesuai lah untuk menanam rumpai Jadi macam uh, rumpai laut ni ada tak musuh-musuh dia? Ah uh, musuh-musuh dia ni memang banyak lah. Terutama sekali musuh dia ni penyu. Oh penyu? Ah uh, penyu, penyu itu memang kalau dia nampak macam apalagi kalau macam banyak uh, apa ni yang tidak berapa banyak lagi ni memang dia kalau tidak ada menjaga memang payahlah Dengan apalagi dengan uh, ikan ni yang ikan jenis belaisi dia pun makan juga lah. Jadi macam mana cara untuk kita atasi masalah? Eh, sebetulnya masalah itu tidak, tidak ada tidak ada apa penyelesaian. penyelesaian dia lah. Cuma penjaga itulah kena dia tengok hari-hari lah. Tidak ha? ada orang jaga. Ha, juga sentiasa Setiap ada orang jaga. sentiasa setiap ada memang ada di sini lah. Apa objektif utama mengenai penanaman pelaut di sini? Ya, objektif utama penanaman perumpaan laut di kawasan kampung penukaran lubang ini ya. Pertama sekali kita mahu melihat bahawa ekonomi penduduk nelayan di pantai terutama di kawasan khususnya Pulau Banggi ini kita kita pelbagaikan lagi selain daripada mereka memelihara balak memancing menggunakan tongkat dan sebagainya kita galakkan mereka sekarang ini usaha-usaha untuk -usaha memelihara sampai laut kerana kita mengharapkan usaha ini boleh berjaya sebagaimana nelayan-nelayan di Pantai Timur sana. memelihara rumpai laut ini dan nampaknya di sana mereka boleh menjana pendapatan mereka. Oleh kerana projek ini masih di peringkat awal, hasil rumpai laut yang dituai selepas tiga minggu akan diproses untuk dijadikan bakar bagi tanaman seterusnya. Setelah mencapai sasaran diingini, barulah rumpai laut ini akan dipasarkan untuk pasaran di daerah Semporna kerana Semporna merupakan pengeluar rumpai laut terbesar di Malaysia. Jika tanaman kultur rumpai laut membesar dengan baik, sekali tuayan ia boleh mencapai hasil sehingga 30 tan. Setiap satu tan dijual pada harga RM1,000. Jika dihitung, pendapatan kasar boleh mencapai sehingga RM30,000. Walaupun dijalankan secara kontrak farming, namun yang pasti projek ini secara tidak langsung menambah nilai kepada sumber pendapatan peserta yang terlibat sekaligus menyumbang kepada ekonomi Pulau Bangi pada masa akan datang. Dari tanaman rumpai laut, rombongan kami terus menuju ke ternakan ikan dalam sangkar yang terletak di Kampung Patanunan. Pengusahanya Baharudin Song berada di Kudat, namun kami tetap dilayan baik oleh dua orang pekerja tetap di sini. Ternakan ikan dalam sangkar ini diusahakan sejak setahun lalu. Antara ikan yang diternak, ikan sunu, kerapu, ikan paising dan ikan batu. Encik Roni, ikan-ikan di sini dipasarkan ke mana? Ke Kota Kinabalu Oh, ke Kota Kinabalu saja? Ini ya, ya. dekat sini tak pasarkan? Sekitar sini? sini? Sini tidak Oh, kenapa ke Kota Kinabalu? Tak di sini? Sebab kami uh, sudah memilihlah saiz ikan itu hmm. uh, Jadi dia punya kualiti pun Kualiti lebih bagus dari di luar oh. tu, right. Jadi ikan dekat sini, ikan mana yang popular? Yang orang makan lalu? selalu? Selalu ha. itu, itu sunuh Oh, ikan sunuh Sunuh merah Mana? paling baguslah lah orang bilang Tapi ha. mahal kan? Memang ya. mahal ha. Tadi dipahamkan sekilo RM80 eh? Ah, ha. begitulah Kali-kali ha. begitulah. begitulah ya. Ikan yang diternak di sini semuanya ditangkap segar oleh para nelayan sekitar Pulau Bangge. Diternak dalam enam buah sangkar, ternakan ini diberi makan ikan yang dipotong kecil tiga kali sehari. Sekarang ini saya berada di sangkar ikan sunu dan sekarang ini masa untuk kita bagi makan ikan sunu ni lah. Ikan sunu ni dia makan ikan juga. Di pulau Pasundi. Di pulau apa? Pulau Pasundi. Petanunan. Pasundi. Patanunan. Patanunan. Dalam satu sangkar ada lebih kurang 40 ekor ikan namun bergantung juga pada keluasan sangkar. Ikan di sini diternak dan ditangkap menggunakan jaring. Air yang bersih pula menghasilkan ternakan ikan yang segar dan berkualiti tinggi. Bagi penduduk di Pulau Banggi, kemuafakatan dan kerjasama dalam apa juga aktiviti yang dijalankan amat diutamakan. Ini termasuk aktiviti gotong-royong yang diadakan di kampung Lok Tohok. Lebih istimewa, yang berhormat adun Pulau Banggi turut bersama-sama bergotong-royong bersama penduduk. Wah, bersemangat sungguh penduduk kampung ni kan? Tengok tu, YB Mijul pun tahu juga menggunakan mesin pemotor rumput anak kampung pula banggilah katakan Selain membersihkan kawasan kampung gotong-royong ini juga untuk membersihkan kawasan dewan kerana malam nanti ada kenduri kahwin yang akan diadakan di sini tak apalah Hosti oh, okay, pun okay lah oh, Tapi kalau apa Kau malam sini kan Ada kekayaan kan Haa ha, Kekayaan macam mana Macam varian pasir Macam-macam pasir Yelah ada ibat juga Saya tengok ni Okay tak apa tak apa Bye bye, bye. Tak apa Haa oh, jelah malam hari, keadaan Dewan bertukar meriah dengan kehadiran masyarakat kampung meraihkan kedua pasangan mempelai iaitu Ajijul Mahali dan pasangannya Rasna Akman. Mulanya, saya pun rasa pelik apabila melihat pengantin lelaki yang berpakaian lengkap persalinan Arab. Namun, kata Siti, itulah pakaian tradisi perkahwinan masyarakat Bajau Ubian. Pengantin wanita pula memakai kebaya dan seluar tradisi masyarakat Bajau, dihiasi selendang dan perhiasan kepala. Pasangan mempelai bersanding sambil duduk di atas bantal beralaskan tikar dan belata belakangkan kain sarung yang dihias khas. Dalam setiap perkahwinan seperti biasa persembahan silat membuka majlis. Dah selesai bersilat. Wah, majlis dimeriahkan pula dengan persembahan tarian tradisional masyarakat Bajau iaitu tarian pakiring sambil diiringi alunan muzik kulin tangan oleh lima orang wanita. Walaupun sudah berusia, namun kudrat mereka masih kuat bermain kulin tangan. Penari tarian Pakiring ini, adik Muhammad Asli Muhammad Dasil baru berusia 16 tahun namun sudah mahir dengan tarian tradisi ini. Keunikan tarian Pakiring terletak pada gerakan jari jemari dan gerakan kaki. Nampak je mudah namun tarian ini memerlukan banyak tenaga untuk terus menari dan mengawal setiap langkah. Ha, saya tengok berpuluh juga adik ini menari. Tapi apa yang penting, tanpa tarian pakiring, maka tak lengkaplah majlis perkahwinan tradisional masyarakat Bajau Obian pada malam ini. Selesai saja menyaksikan majlis perkahwinan di Dewan Terbuka di Kampung Karakit pula diadakan Malam Kebudayaan. Pelbagai tarian tradisional masyarakat di Pulau Bangi dipersembahkan. Antaranya ialah tarian igal-igal Tarian ini adalah dari suku kaum Bajau-Ubian. Dua orang penari, lelaki dan wanita, dijemput khas dari kampung Lok Tohok tadi. Eh, kalau saya tengok, penari lelaki ini adalah penari yang menarikan tarian pakiring di majlis perkahwinan tadi. Hmm, hebat jugalah dia, bukan? Boleh menari pelbagai jenis tarian tradisional masyarakat Bajau-Ubian, termasuklah igal-igal. Tarian ini sering ditari ketika majlis perkahwinan, peminangan dan berkatan sambil diiringi oleh alunan muzik kulintangan, gong dan tambur. Selepas itu, tarian daling-daling pula mengisi pentas. Ini adalah tarian tradisi suku kaum Suluk. Menggunakan kumpulan muzik oleh tarian igal-igal tadi, tarian ini menonjolkan keunikan gerakan dan muzik yang tersendiri seperti tarian lain tarian ini juga dipersembahkan ketika majlis perkahwinan suku kaum suluk Akhir sekali persembahan tarian oleh suku kaum Kagayan tarian Berunsai mempunyai keunikan tersendiri apabila menghasilkan muzik menggunakan hentakan tapak kaki penari Kedudukan penari mengelilingi bulatan ini bertujuan untuk menghasilkan bunyi yang lebih padu seiring dengan tarian Kumpulan Sri Laksian sering membuat persembahan di majlis-majlis perkahwinan. Wah, banyak juga tarian tradisional yang dapat saya lihat pada malam ini. Kesemuanya mempunyai keunikan dan tarikan yang tersendiri. Assalamualaikum, Pakcik. Waalaikumsalam. Ah, makanan. <laughs> Ah. Kenalkan ni Pakcik Kahar mm -hmm. dengan isteri dia, Makcik Saharada, mm -hmm. pengusaha homestay Malayang ni. Ah, itulah Pakcik. Saya ah. ni rasa malu lah pula kan eh, datang ya. malam-malam ni. Ha, ya. ah, ya. ni saya nak tanya, ada bilik kosong tak kat sini? Ada. <laughs> ada? Ada untuk kau. Oh, untuk saya ada eh? Ya. Ah, eh, ni ada makanan ni memang disediakan ah. untuk saya ke? Ya, <hih>, memang disediakan untuk kau. Eh, ini makanan. Macam tak tahu, tahu je saya nak datang ya. ni. Oh, hmm. macam langkah kanan lah saya kat ya. sini. Ya. Uh, ha. Jadi kalau ha. apa nak cakap Pakcik? Ha. Saya mimpi semalam kau <laughs> <orang> datang kemari. <laughs> apa, apa boleh mimpi? Ya, yeah, <laughs> saya datang sini. Yeah. Oh, alhamdulillah. Anji apa nama kalau orang duduk homestay sini, kan? Yeah. Memang disediakan makanan macam ni ke? Ya, yeah, memang macam ni lah makanan dia. Aha. Uh, Jadi selain daripada disediakan makanan, mungkin ada aktiviti-aktiviti lain ke untuk uh, pengunjung homestay di sini? Ha macam memancing ke ada? Ada, memancing ha. di JT. Oh, dekat dekat Batang ada. ada JT. Ya. Yeah belakang hmm. ada jetty. Hmm. Jadi kalau pengunjung tu kena bawa mata kail sendiri ataupun disediakan? Ha. Uh, uh. Bawa sendiri mata kail uh -huh. sama joran. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. Jadi ikan apa yang dekat bakal kau? Oh. Uh. Ha. saya dapat mancing ni suka uh. Ya, ikan putih. Ikan berapa, putih. Ha. Uh -huh. Macam-macam ikan dia je. Oh, ikan. Ni ketam ni ambil belakang tu juga ke? Enggaklah. Di di sungai, di sungai. Oh, ingat. ketam ni fresh ni. <laughs> eh, hey, tengok dia sampai <laughs> meleleh ya. Ha. Yes. <laughs> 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 Dia masih hidup. Oh masih hidup? Ya. Nang kita makanlah sama-sama sama kawan-kawan -sama sama yang datang ini. Uh, jom sama-sama kita makan. Penat. Ah, oh, jom Siti makan. Ah, uh, kau pun tak gerus makan banyak sikit ya. Uh. Wah, banyaknya hidangan yang disediakan oleh Pak Cik Kahal dan isteri. Ikan masak stim ada, ikan masak merah ada. Hmm, pun ada. Hmm, apa lagi? Makanlah. Tuan yang sop kan. Jom Sri Malyangin Homestay dibuka sejak setahun lalu dek kerana kurangnya tempat bermalam di Pulau Bangi ini. Terdapat hanya empat buah homestay di sekitar Pulau Bangi. Kerana itu, tempahan tak putus-putus diterima. Terdapat sembilan buah bilik lengkap dengan bilik air, ada yang mempunyai penyaman udara dan ada juga yang menggunakan kipas. Harga pula ialah RM40 dan RM55 sahaja untuk semalam. Wah, biliknya bersih dan selesa. Saya pun dah letih ni. Nak berehat dan tidur dulu sebelum balik ke kuda esok. Selamat malam.